power 1 minus 1, right? Macam yang semalam kita belajar. Tetapi disebabkan x power of 1 minus 1, so we get this one is x equal to 0, right? So x0 equal to 1. That's why we get x power of r in bracket ax plus b. Okay, so this one bila kita punya degree polynomial function tu adalah 1. So kalau dia degree 2, dia akan jadi penambahan lah, dia akan jadi ax square 3 bx square plus cx plus d. Okay, particular solution bila melibatkan polinomial. So apa-apa pun kena tengok dia punya degree. Okay, alright. Dia punya particular solution ni adalah kekal. So macam this one cx power of n plus dx n minus 1 plus. So kalau tak faham yang dekat sini, it's okay. Awak just ingat macam ni. Cx n and then dia akan reduce. Okay, jadi dx n minus 1. Okay, dia akan tolak 1 and then akan tolak lagi 2. Okay, contoh ex n minus 2 dan seterusnya sehinggalah n tu dia akan tolak dengan n. Alright, maksudnya bila n tolak dengan n, kita akan stop lah dekat situ. Alright, so kalau kita tengok apa saya cakap lagi ya? Okay, kalau kita tengok dekat sini, okay, kalau awak nampak apa perbezaan dekat sini, saya letak AB, kenapa kat sini CD? Okay, benda tu sekejap lagi awak akan nampak kenapa kita letak ada setengah kita akan letak AB, ada setengah CD. Okay, right. Okay, so kita akan continue dengan example. So awak akan nampak lah apa step yang saya explain semalam. Okay. Okay, so bila soalan minta solve the following differential equation by using method of undetermined coefficient. So bila soalan minta kita solve kan pakai method of undetermined coefficient, so firstly apa yang kita kena tahu, maksudnya sekarang ni kita nak kena solve kan kita punya non-homogeneous equation kita. Okay, so kita nak kena solvekan non-homogeneous equation kita. So kalau kita tengok dekat sini, bila melibatkan method of undetermined coefficient, so bila kita nak cari particular solution ataupun kita sebut sebagai ypx, so bila kita nak cari this solution, so kita akan tengok kepada kita punya fx kita. Alright, so sebab non-homogeneous equation adalah dalam bentuk a d2y over dx2 plus b dy over dx plus cy equal to fx. Okay, so once we want to find the particular solution, so we must to see the fx. Okay, so from fx tu kita boleh tahu dia case yang mana satu. Okay, so daripada situ baru kita boleh cari kita punya particular solution. Okay, boleh? So now sebab kita dah tahu this one kita nak solvekan pakai method of undetermined coefficient, so kita tahu first step apa yang kita nak kena buat. Sebab bila kita nak cari ataupun kita nak solvekan differential equation, means that kita nak cari general solution dia. So kita dah tahu semalam untuk dapatkan general solution dia sama dengan yx equal to yhx plus ypx. So now forget the yhx or homogeneous solution. So kita dah pernah belajar sebelum ni, betul? So how we want to find the homogeneous solution or homogeneous equation. So bila melibatkan this one is a non-homogeneous, so to find the homogeneous solution, so we let the fx become to 0. Then we can find the masalah untuk yhx. Yhx kita nak cari dia, kita just assume this side ataupun bahagian right hand side ni adalah 0. Then kita cari macam biasa yang kita dah belajar sebelum ni. Tetapi untuk nak cari ypx ni yang akan ambil masa sikit lah. Sebab kita kena
cari kita kena back to case dia yang mana, case 2 or case 3. Alright, so after yang kita dah dapat case 2, kita akan masukkan ataupun kita akan jadikan dia dalam bentuk dia punya particular solution lah. Okay, macam contoh kalau case 1, kita tahu case 1 is a particular solution dia. Okay, alright, so now untuk nak cari YHX first kita nak kena cari step 1, kita nak cari YHX. So nak cari YHX, maksudnya sekarang kita ada 2y double prime plus 4y prime equal to 3x square plus 5x, right? So to find the YHX means that fx must be equal to 0. So this part become to 0. So we get 2y double prime plus 4y prime equal to 0. Okay, so bila kita dah dapatkan bentuk homogeneous equation, so kita boleh continue lah dengan step yang kita dah pernah belajar. Maksudnya, selepas kita dah dapat differential equation untuk homogeneous, so now step yang seterusnya kita kena cari, this one apa dia? Kita kena cari karakter equation. Okay, characteristic equation. So, macam mana kita nak cari characteristic equation? Macam mana kita nak cari characteristic equation? Ingat tak? Anyone? Ingat tak macam mana kita nak cari characteristic equation? Apa yang kita buat? Tekan calculator. Are you sure? Sebelum kita nak guna calculator. So, calculator tu kita nak cari dia punya value of root. Ni characteristic equation tu. Nampak tak daripada apa ni kita sebut ni? Daripada bentuk equation ni macam mana dia boleh dapat macam ni? Macam mana? Ingat tak? Apa yang kita buat? Y double prime, apa yang jadi? Kita akan substitute dengan M power of 2 ataupun M square. Betul? So bila melibatkan Y prime, so dia akan jadi means that M sahaja. So Y dia akan, kita akan substitute dengan 1. So tapi disebabkan dekat sini tak ada Y, so kita tinggal je lah 2M square plus 4M equal to 0. Boleh? Alright. So this equation we call as characteristic equation. Alright. Next, barulah kita nak cari dia punya root. This one we call as root. So nak cari root ni, dia ada dua kaedah. Betul tak? Sama ada awak boleh pakai quadratic formula ataupun awak boleh direct tekan calculator. So kalau untuk this part, better awak pakai calculator lah. So awak boleh save awak punya waktu. Okay? Boleh save waktu untuk awak menjawab, apa segala lah. So bila awak tekan calculator 2M square plus 4M tu, awak akan dapat value dia 0 dengan negative 2. So kita tahu kalau M1 tak sama dengan M2, dia adalah real and distinct root. So bila dia real and distinct root, dia punya general solution untuk homogeneous equation ni adalah apa dia? Adalah A E M1x plus B E M2x, right? So now we just substitute value of M1 and M2 into our general solution. So we get A E, so this one will become 0, and then plus B exponential, this one become negative 2x. So exponential 0 is 1. So 1 times A, that's why we get A plus B exponential negative 2x. Okay? Alright. So next, we continue. Okay. So now kita dah dapat dah ni. Kita punya YHX. Right? So YHX tak perlu kacau dah. Okay. Maksudnya, sebabkan kita nak dapatkan general solution, so YHX kita dah settle. Okay. So now, kita nak cari YPX. So untuk nak cari YPX ni lah kita akan pakai this method. Ataupun kita kenali sebagai method of undetermined coefficient. Alright. So YHX awak cari macam mana kita cari homogeneous equation sebelum ni yang kita belajar. Okay. Just Fx tu assuming as a 0.
Okay, but for YPX, okay, YPX we must to use the method of undetermined coefficient. So how we want to use? Alright, so first to identify the YPX, first we must to refer the fx. Okay, our fx. So this one is our function. Betul? So bila dia polynomial function, so kita tahu this one is a case 1. So bila dia melibatkan case 1, particular solution become YPX equal to XR, X power of R. Kenapa ada R ni? So R ni yang akan kita step yang ketiga kita akan pakai ataupun kita akan refer kepada R untuk kita tahu the new particular solution kita. Okay? So XR, so this part, alright. Ingat tadi, okay, kan tadi saya ada cakap kat kamu kan, macam mana kita nak membezakan kenapa kita letak AB dekat sini, CB kan. So kita tengok dekat sini. Disebabkan dekat kita punya homogeneous equation ataupun homogeneous solution kita dah pakai A and B, right? So for identify particular solution, kita tak bolehlah pakai A dengan B dah, nanti akan jadi confused kat situ. So kita akan continue dengan next lah. So dah A, B, so kita akan pakai C. Alright, so C, X. So kita punya highest degree adalah 2. Betul? That's why C, X power of 2. And then plus D, X. 2 minus 1, we get 1. So tak perlulah boleh. And then plus E. So X, 2 minus 2, so we get 0. That's why awak dapat bentuk macam ni. Okay, boleh? Ataupun kalau tak nampak, saya tulis lah. So X power of R, so C, X, this one N, right? So sekejap N, E, X, N minus 1, plus E, X, N minus 2. Tadi saya cakap bila kita nak stop, bila kita tolak N tu dengan nilai N. Maksudnya nilai yang sama. So N kita sekarang ni adalah N kita adalah 2. Degree yang paling tinggi adalah 2. That's why dekat sini nanti kita akan substitute dengan 2. Okay, so this one 2 minus 1, that's why we get X. And then this one 2 minus 2 is 0. So X power of 0 we get 1. So 1 times E, we get E lah. Okay, so nampak tak sekarang kita dah ada kita punya particular solution, which is X power of R in bracket CX square plus DX plus E. Okay, boleh sampai dekat situ? Clear? Any question? Okay tak semua? Okay, madam. Alright, so we continue dengan step yang ketiga. Okay, so sekarang ni ini adalah kita punya kita panggil sebagai kita punya particular solution yang kita akan refer. Tapi belum tentu lagi kita akan pakai particular solution ni. Faham? So macam mana kita nak tahu particular solution yang mana kita akan pakai? So dekat sini step 3 ni kita akan compare. Okay, kita compare YHX dengan YPX. Kita kena compare. Make sure YHX ataupun make sure every term at YHX not equal to YPX. Okay, if ada satu, okay, even satu sama, kita tak boleh pakai dah. Kita tak boleh pakai dah this particular solution. Kita tak boleh pakai. Means that kita kena cari particular solution yang baru. That's why lah, inilah function R2. Ataupun, okay tak apa, kita pergi satu-satu. Jangan pening-pening, okay. So, sekarang ni, apa yang kita kena buat? Okay, macam this case, okay, dia letak R sama dengan kosong. So, once awak letak R sama dengan kosong, okay, kita substitute dalam this part, dalam particular solution. So, R equal to 0. So, R equal to 0, kita masukkan dalam kita punya particular solution. So, X power R adalah kosong. So, X power 0, we get 1. So,
X ni akan jadi 1. Akan jadi macam ni lah. So dia akan jadi, bila kita darab masuk satu darab dengan dalam bracket ni, kita akan dapat balik lah nilai yang sama. Okay. Alright. So bila kita dah dapat bentuk ni, first make sure awak kena hilangkan lah benda ni. Bukan hilangkan, maksudnya jadikan dia satu lah. That's why lah R kena jadi 0. Okay. So baru kita boleh compare dengan kita punya YHX ataupun kita punya homogeneous solution. Alright. So once kita compare, so kita tengok lah CX square. Okay, untuk term CX square dekat sini ada tak yang bentuk yang sama? Maksudnya ada tak bentuk mungkin AX square ataupun BX square ke? Ada tak? So kalau kita tengok dekat sini, A tak sama dengan CX square. Okay, so kita proceed dengan yang kedua. Okay, term yang kedua, B exponential negative 2X. Sama tak dengan CX square? Tak sama, kan? Sebab ini adalah B exponential dan this one is CX. So tak sama, betul? So untuk CX square, approve lah. Kita cakap okay, dia tak sama dengan term dekat homogeneous solution tu. Alright, so next kita pergi kepada DX. So DX sama tak dengan A? Tak sama. Okay, DX sama tak dengan B exponential negative 2X? Tak sama. Sebabkan ini B dia darab dengan exponential. So yang ini D darab dengan polinomial. So tak sama. So kita approve juga untuk term DX. Okay. Next, kita pergi kepada E. So E sama tak dengan A? Sama. Kenapa saya cakap sama? Dia adalah constant. Cuma perbezaan dia adalah huruf. Itu saja. Tapi function dia adalah function yang sama. Fungsi dia adalah fungsi yang sama. Iaitu fungsi constant. Faham? So once ada satu yang sama, so E ni kita tak approve. So bila E tak approve means that kita tak boleh pakai YPX yang kita cari tu. So kita kena cari YPX yang baru. So macam mana kita nak cari YPX yang baru? So tadi R sama dengan kosong kan? So kita continue dengan R sama dengan 1. Okay, so bila R sama dengan 1, kita masukkanlah dalam ni. Kita substitute R tu dengan 1. So we get, tadi ini R sama dengan kosong. So bila R sama dengan 1, so X R ni kita substitute dengan 1. So X power of 1, CX square plus DX plus E. So we get this one lah. Kita dapat, kita darab masuk X darab dengan CX square, so we get CX cube. And then plus X time with DX, so we get DX square. And then plus X time dengan E, so we get EX. Alright. So bila kita dah dapat ini, particular solution yang baru, apa yang kita kena buat? Kita kena repeat the same step. Maksudnya kita kena check lagi sekali. Homogeneous solution tu equal or not to particular solution. Okay, so kalau kita tengok dekat sini, okay, kita akan check balik satu-satu macam tadi. So CX cube ada tak dekat homogeneous solution ni? So kita tengok this one A, so tak sama. B exponential negative 2X pun tak sama. So kita approve this term. And then this term, DX square, ada tak dekat sini? So tak ada juga kan? So kita approve. EX, so EX also tak ada dekat sini. So kita approve. Then after ketiga-tiga ataupun kesemua term yang ada dekat particular solution tu dah approve, then maksudnya kita boleh pakai this particular solution lah. Sebab apa? Sebab tak ada satu term pun yang sama dengan YHX kita ataupun dengan kita punya homogeneous solution kita. Okay, clear? Boleh? Ada nak tanya apa-apa tak? Selalunya student akan confuse dekat step ni. So saya nak tanya, okay ke tak okay? Okey ke tak okey? Ni sunyi je ni, okey tak okey? Hello, internet saya tak okey ke? Okey Puan, kalau Okey Puan. Kalau apa, V? kalau kita buat satu lagi contoh lagi faham kot. Okey, tak apa. Sebab step yang ketiga ni adalah step yang
semua maksudnya case 1, case 2, case 3 pun kita akan pakai step yang sama, tak apa. Jadi kita akan continue lagi, okay? So cumanya sekarang ni saya nak cakap satu lagi. Let's say lah kalau awak pening ni R sama dengan kosong, R sama dengan 1 ni, so awak boleh ingat macam ni. Okay, first kali kita andaikan dekat sini R kosong lah kan. So maksudnya R kosong, this one akan jadi 1. So kita akan ambil this one saja, equation ni saja. Lepas tu, kalau dia sama dengan homogeneous solution, so kita kan darab dengan X. And then kalau sama lagi, darab lagi dengan X. Macam tu lah pun boleh juga. Okay, tak apa. Nanti kita continue lagi. Alright, so now kita dah dapat kita punya particular solution. Okay, kita dah dapat particular solution. Maksudnya, particular solution yang first kita cari ni dah tak valid lah. Kita akan pakai particular solution yang baru. Once kita dah dapat particular solution, apa yang kita kena buat? Okay, kita kena cari first derivative and second derivative of particular solution. Why we want to find this? Because we want to substitute into the equation. Then from that, kita akan dapatlah cari kita punya YPX. Okay, so now kita punya YPX adalah kita adalah CX cube plus DX square plus EX. Okay, so now bila kita nak cari first derivative, maksudnya kita akan buat differentiate lah sekali. So untuk this part, kita akan dapat 3CX square. And then plus, for this part, kita akan dapat 2DX. Betul? And then for this part, kita akan dapat E sahajalah. Alright, so this one is first derivative. Then, we must to make a second derivative. So sama jugalah. So for this part, we get 3 times 2, so we get 6CX. And then plus 2D. So E become to 0. So no need to write lah. So now kita dah ada YPX, Y prime PX, and Y double prime PX. Ini adalah step yang keempat. And then step yang kelima, apa yang kita kena buat? Kita substitute semua ni masuk dalam soalan. Okay? So soalan kita adalah, kalau kita tengok balik soalan kita, this one is our question. Nampak tak? So kita ada 2Y, double prime plus 4Y prime equal to 3X square plus 5X. Okay, nampak tak? Ini kita nak cari dah kita punya particular solution kita. Okay, kalau tadi untuk homogeneous solution, this one akan jadi 0. So kalau untuk particular solution, awak kena cari, kita ambil balik semua soalan tu. Then, apa yang kita nak kena buat? Y double prime, we substitute with Y double prime PX. Sebab apa? Sebab kita nak cari untuk part particular solution. That's why we must to substitute with Y double prime PX. Okay? And then, for Y prime, we substitute with this equation, Y prime PX. Okay? So, for this part, just biar je lah kat situ. Okay? So, 2. Okay, this part we substitute dengan 6CX plus 2D. And then plus 4. So, Y prime kita adalah 3CX square plus 2DX plus E equal to 3X square plus 5. Okay, so bila dah sampai dekat sini, dah sampai kita dah substitute dah ni, kita dah substitute kan. So, apa yang kita kena buat? Kita kena expand kita punya equation ni lah. So, after kita expand, then baru kita compare kan. So, macam mana kita nak expand? Maksudnya kita darab masuk lah. Nak masuk semua yang ada, yang berkaitan, kita darab masuk dan simplify kan dia. So, 2 times dengan 6, so we get 12CX plus 2 times dengan 2, so we get 4D, and then plus 4 times 2, so we get 8DX plus 4E equal to 3X square plus 5. Okay? So next, apa yang kita kena buat? Kita kena groupkan. Okay, kita groupkan
X square dengan X square, X dengan X, and kalau yang tak ada apa-apa dengan yang tak ada apa-apa lah. So now kita ada, so kita ambil dulu X, and then plus this one is X, and then mana lagi term X, so this one. So kita akan dapat X. Saya siapkan factorize. Okay, kalau tak nak pun tak apa, buat dulu, masukkan dulu, lepas tu baru factorizekan pun tak ada masalah. And then yang ketiga is this part lah, 4D and 4E. So 4D plus 4E equal to 3x square plus 5. So now kita akan comparekan. Okay, so this one is x square. That's why lah x square, kita akan comparekan left hand side and right hand side. Okay, so this part is 12c x square. So this one we can compare with 3x square. That's why kita tulis 12c equal to 3. This term of this equation is belong to x square. Okay, so sebabkan dia punya variable adalah sama, so kita boleh comparekan. Okay, 12c equal to 3. And then tengok untuk variable x. Dekat sini ada tak variable x? Sorry, this one is 5x Okay, sorry, this one is 5x. Okay, so kalau kita tengok dekat sini, yang variable x left hand side dengan right hand side adalah ada kan? So kita akan ambil 12c plus 8d. So nampak tak this one? 12c plus 8d equal to 5. Kenapa equal to 5? Because dia adalah di bahagian variable yang sama. Maksudnya group yang sama. Group dia adalah group X. Okay? Faham? So dia ketiga. This part. Ini yang tak ada X ataupun X square, ataupun kita boleh cakap 4D plus 4E. So 4D plus 4E, kenapa dia equal to 0? Sebab dekat sini tak ada apa-apa number. Okay, let's say lah kalau awak ada contoh contoh dia adalah 3x square plus 5x plus 1. So dekat sini kita boleh tukar jadi assume as 0 lah. Okay, so now apa yang kita boleh buat? Kita boleh dapatkan ini. Okay, kita boleh dapat term C tu. So C equal to 3 over 12. So we get 1 over 4. Okay, and then untuk this part, sebabkan kita dah dapat nilai C, so kita boleh substitute dekat this term lah. So kita akan dapat 12 time dengan 1 over 4 plus 8D equal to 5. So 8D equal to, so this one kita boleh cancel out, so we get 3. So 5 minus 3 we get 2, so D equal to 2 minus, 2 over 8. So we get 1 over 4. Okay, so for 4D plus 4E, apa yang kita boleh buat? D ni kita substitute dia over 4. So we get 4 times with 1 over 4 plus 4E equal to 0. So this one we can cancel out. So 1 bila kita bawa ke bahagian right hand side, dia akan jadi negatif lah. So we get negative 1. So E equal to negative 1 over 4. Okay, nampak? So sekarang kita dah dapat dah C, D dan juga E. Okay. So once kita dah dapat C, this value into our particular solution. Sebab tu nama dia particular solution. Ingat tak sebelum ni kita belajar, bila melibatkan general solution means that dia punya dalam equation tu still lagi ada huruf macam A, B, C, D kan. Bila particular solution dia dah tak ada huruf, dia betul-betul equation semata-mata. So that's why lah kita panggilkan, kita maksudnya make sure at last nanti C ada value, D ada value, E pun ada value. Okay, kalau katakan salah satu tak ada value means that ada kesalahan dekat situ. Okay,
Faham? Itu salah satu tip lah untuk kita tahu. Okay? So now bila kita substitute C dengan 1/4, so we get 1/4x cube plus 1/4x square minus 1/4x. Okay, sebabkan ini C, D dan juga E. Okay, so once kita dah dapat YPX, apa yang kita nak kena buat? Kita just dapatlah jalan solutionnya. So homogeneous, this part is homogeneous solution and then plus dengan kita punya particular solution. So selesai. Kalau dia tak bagi any condition, so we can stop at this lah. But if condition given, so you must to continue to get untuk non-homo dan particular solution as yang besar. Okay. Alright, so ini melibatkan kes 1. Dia tak ada perbezaan pun kes 1 ke, kes 2 ke, kes 3 ke. Cuma perbezaan dia hanyalah dekat step ni. Step ni je yang ada perbezaan, step 2. Maksudnya bila dia kes 1, particular solution akan jadi bentuk yang macam ni. Kalau dia kes 2, particular solution dia akan berubah mengikut kes 2. And then particular, kalau dia kes yang ketiga, so particular solution dia akan ikut particular solution untuk kes yang ketiga. And then yang seterusnya, method adalah sama tetapi yang berbeza dekat situ hanyalah equation lah. Alright? So, okay, we continue dengan kes yang kedua, which is fx is a exponential form. So bila dia exponential form, tak kisahlah x to x, macam saya sebut semalam kan, x pan x, dia punya fx lah. So apa-apa pun kita akan refer dia punya fx, ataupun kita refer di bahagian right hand side untuk kita tahu this method, this method dia punya case ataupun dia punya type of case dia. Okay, alright, tak kisahlah, janji dia exponential je, kalau bahagian right hand side tu exponential, so for sure kita tahu this one is case 2, which is exponential form. So dia punya particular solution tak akan berubah dalam bentuk ni. Okay, so apa yang berubah hanyalah nilai K. Okay, faham? Alright, so we continue dengan example 2 ataupun example for case 2, which is exponential form. Alright, so when question asks as solve the following differential equation, okay, now disebut by using method of undetermined coefficient. So awak kena ingat, bila dia sebut method of undetermined coefficient, awak kena solvekan pakai method tu. Awak tak boleh pakai method lain. Kalau awak pakai method lain, jawapan akan dapat sama, tetapi markah takkan dapatlah sebab awak dah salah method. Okay, so now kita tengok pada example 2. So kita nak solvekan differential equation. So kalau dia cakap solvekan ni, maksudnya kita tahulah kita nak cari general solution. So general solution adalah yx equal to yhx plus ypx. Ini je yang awak kena tahu. Di mana yhx ni saya rasa semua dah cekap dah nak cari macam mana. Okay, cuma kita just assume yang fx ni akan jadi 0 tu je. So ypx ni yang akan macam slow sikit kita nak ni sebab kita baru masuk. Okay, alright. So kalau kita tengok dekat sini, disebabkan dia tak ada bagi condition pun, betul? Dia hanya bagi equation sahaja. So maksudnya kita hanya cari general solution lah. Particular solution tak perlu cari. Okay, alright. So now kita cari dulu kita punya this one, yhx. Lepas kita dah dapat yhx, kita cari ypx. Okay, daripada bentuk ni, maksudnya nak cari yhx, so equation ni kena berubah sedikit. Maksudnya kita akan jadi y double prime minus y prime minus 2y equal to 0. Nampak tak perbezaan? Ini adalah homogeneous equation dan ini adalah non-homogeneous equation. Okay, nampak perbezaannya? Perbezaannya hanyalah di bahagian right hand side sahaja. Okay, now after we get the differential equation
of homogeneous equation to y equal to 0. So next, from this equation, we must to get the characteristic equation. Okay, so macam mana kita nak dapatkan characteristic equation? Tadi saya dah tanya awak semua. So maksudnya y double prime we substitute with m square, and then so y prime we substitute with m, and y we substitute with 1. So 1 time dengan 2 we get 2 lah. So equal to 0. Okay, nampak dapatkan? Okay. So now from this characteristic equation we must to get our root lah. So bila kita tengok root ni adalah nilai dia untuk M1 adalah 2, M2 adalah negative 2. So negative 1. So we know that this one is not equal. Maksudnya M1 not equal to M2. Since not equal, so we know lah yang this one is a real and distinct root. Dia punya type is real and distinct root. So bila kita dah tahu dia punya jenis root tu, so kita automatic akan tahu kita punya general solution bagi homogeneous equation. That's why kita punya homogeneous equation become to A exponential 2x plus B exponential negative x. Okay, clear Untuk YHX saya rasa tak ada masalah lah, sebab kita dah banyak kali dah jumpa dia, dan dia hanyalah ada tiga jenis sahaja. So dia main ikut situ je lah. Alright, so now kita nak identify kita punya YPX ataupun particular solution kita. Okay, so now kalau kita tengok kita punya equation adalah y double prime minus y prime minus 2y equal to 6 exponential negative x. So kita tahu yang this one kita punya non-homogeneous equation. Alright, so bila kita tengok di bahagian right hand side ataupun kita punya fx kita, so fx kita adalah 6 exponential negative x. So bila kita tengok kita tahu dia melibatkan exponential. So we know that this one is case 2. So bila case 2, apa yang jadi? Kita punya YPX kita ataupun general solution kita akan jadi, sekarang ni kita dah ada A, kita dah ada B. So kita continue dengan C. So C exponential KX. Betul? So C exponential KX. K kita dekat sini apa? So kalau kita tengok K kita adalah negative 1. Betul? Kita tengok sini K. So negative 1. So dia akan jadi C exponential negative X. Nampak? Right. So once we get atau kita punya particular solution, so next kita kena compare. Alright. So sebelum compare, kita assume that R equal to 0. So bila kita substitute dalam soalan, dalam particular solution kita akan dapat x power of 0 C exponential negative x. So we get x power 0 is 1. So kita akan dapat C exponential negative x lah. So we compare this equation with homogeneous solution. So bila kita compare, alright, C exponential negative x sama tak dengan A exponential 2x? Tak sama. Walaupun dia adalah exponential, okay, maksudnya walaupun function dia adalah function yang sama, tetapi value dekat atas ni tak sama. Ini negative x, ini 2x, so tak sama. Ni kita boleh approve untuk bahagian A ini. Okay, maksudnya satu bahagian dah approve. Kita kena check lagi satu bahagian. But this one is kita tengok dia explain text. Okay, so we know that kita tak boleh pakai this homogeneous solution. Clear? Because of we cannot use this particular solution, so we must to find another
particular solution. So how how we want to find, okay, we can make R equal to 1, or just ingat je, bila tak sama, that's why we get X, CX, E, negative X. Okay, kenapa? Maksud yang sama lah juga. Contohnya kan, kalau kita guna R sama dengan 1, contoh, so X, R kan, so R ni kita akan substitute dengan 1. And then C exponential negative X. So bila kita darab masuk, kita akan dapat CX, sebab X power 1 is X lah, CX exponential negative X. So sama. Okay, boleh? So, lepas kita dah dapatkan kita punya kita sebut particular solution yang baru, kita kena check lagi sekali, ataupun kita kena comparekan sekali lagi dengan homogeneous solution supaya dia tak sama langsung dengan homogeneous solution tu. Kalau ada sama lagi, kita kena cari lagi lah particular solution yang baru. Faham? So kalau kita compare, so CX exponential negative X. So for sure for A exponential to X ni memang, so kita pergi pula dekat second term ni. So B exponential negative X. Sama tak? Tak samalah. Sebab apa? Sebab ini dia ada variable X. Kat sini dia tak ada pun variable X. Okay, so kita boleh pakai this particular solution. Nampak? Kita boleh pakai. Sebab YPX dah tak sama dengan YHX. Okay, now, nampak sikit tak daripada tadi? Tadi dah nampak kan? Ni nampak lagi tak daripada tadi? Macam mana kita nak comparekan dia? Clear tak? Boleh tak? Clear point. Boleh. Okay. Alright, cantik. So now, lepas kita dah dapat particular solution, step yang seterusnya adalah sama. Kita kena cari Y prime and Y double prime PX, ataupun kita kena cari kita punya first derivative and second derivative for particular solution. Okay. So now kita ada Y PX, ataupun kita punya particular solution adalah C cari Y prime PX. So, boleh tak kita di question ni? Can or cannot? Anyone? Can we Kita differentiate ni betul tu. Sebab dia dalam operasi darab di mana dia ada dua benda yang berbeza. Okay. Faham? So, kita kena buat product rule di mana kita boleh assume CX ni sebagai U and exponential negative X ni sebagai V. Okay? So, U equal to CX, V equal to E negative X. So, U prime we get C, V prime we get negative exponential negative X. So, now we just using the formula lah. U V prime, so we get apa? We get negative CX E negative X and then plus C time dengan exponential, so we get C E negative X. Sama ke tak sama? Samalah. Cuma perbezaannya dia susun dalam bentuk yang ni dulu. Dia ambil yang belakang and then tolak yang depan. So tak ada masalah. Untuk susunan tak ada masalah. Okay? So now, lepas kita dah dapat Y prime PX, next we must to get the Y double prime PX. So Y double prime PX ni kita nak differentiate daripada mana? Kita differentiate daripada YPX lah. Okay? So now, kalau kita tengok untuk first term, negative CX exponential negative X, can we direct integrate or we must to use any technique for this term? Agak-agak. Boleh answer tak? Anyone? Nick ke, Atirah ke, siapa lagi yang nama saya ingat? Daniel ke, Tuan apa tak? Satu lagi nama tu, tak ingat.
Ataupun Abdullah ke, Hadi ke, Lim ke, ada tak nama Lim? Ada kan? Kalau part ni kita nak differentiate macam mana? Boleh differentiate direct tak? Kesian dekat V je asyik jawab. V, Amira selalu jawab. Yang lain tak nak tolong jawab. Kalau melibatkan this term, so kita boleh tak differentiate secara direct atau kita kena guna any teknik ataupun any method? Anyone? Pak Izan ke? Kena guna product rule. Product rule juga. Sebab apa? Sebab dia kira darab. Negatif darab. Sebab dia ada dua exponential, dia ada dua benda yang darab kan. Maksudnya ada x darab dengan exponential. Okay, bagus. Lepas ni berjawab selalu tau. Alright, so untuk this part pun sama jugalah, kita akan pakai method yang sama. Kita akan pakai product rule. So, apa yang kita kena buat? Sekejap ya, saya nak contoh kat mana pula. Nah, U sama dengan negatif CX, V sama dengan exponential negatif X. So, U prime sama dengan negatif C, V prime sama dengan negatif exponential negatif X. So, bila kita buat product rule untuk this part, so we get, okay what? So, negative times negative, we get positive. So, kita akan dapat CX exponential negative X. And then negative times dengan positif, we get negative. Okay? C exponential negative X. So ini baru bahagian sini. So untuk bahagian sini pula, C exponential negative X. Can we direct integrate ataupun kita kena guna any method to solve the differentiate? To solve the differentiate bukanlah, to solve this derivative. Nak kena pakai apa? Yang tu kita boleh guna power rule sebab C tu constant. Power rule? Oh, okay, power rule. Alright. Okay, good. So, kita akan pakai power rule. So, we get this one is negative. Apa? Negative C exponential negative X. Betul? So, bila kita tengok dekat kita punya Y double prime PX ni, negative C exponential negative X. And this one pun negative C exponential negative X. Benda yang sama betul. So kita boleh buat kita boleh simplify lah untuk this part. So kita akan dapat CX exponential negative X. So negative and negative, we get negative 2. Betul? Negative 1 minus negative 1. So we get, apa saya sebut ni? Silap lah. Negative C exponential negative X. So minus C exponential negative X. So kita akan dapat negative 2 lah. Okay, so negative 2C exponential negative X. So nampak tak? Sama kan? Cuma perbezaannya, dia letak yang negatif ni kat depan and then this one is kat belakang. Okay, boleh? So benda ni basic So make sure kalau boleh jangan careless lah dekat sini. Okay, sebab nanti kalau awak careless dekat sini ataupun awak salah differentiate dekat sini, dia akan effect untuk awak cari awak punya YPX. Dekat situ yang akan jadi kesalahan. Alright? So now, selepas kita dah dapat Y prime, Y double prime, so now kita substitute semua ni dalam kita punya soalan. So soalan kita, apa dia Tak ingat dah saya. Okay, this one is our soalan kan. So Y double prime minus Y prime minus 2Y equal to 6 exponential negative X. So now Y double prime, we substitute with this equation. So we get CX exponential negative X minus 2C exponential negative X. Okay. And then minus Y prime. So Y prime this part lah. Yang ni. Okay. So dia adalah negative CXE negative X plus CE negative X. Okay. And then minus minus 2 and then Y kita adalah this one. CX exponential negative X equal to 6 exponential negative X. Okay. So once kita dah substitute Y double prime, Y prime, Y
polinomial pula. Particular solution tu dalam kita punya soalan next kita kena expandkan lah. Apa yang kita boleh expand, kita expandkan, then kita comparekan. So now for this part kita akan dapat C X E negative X minus 2C E negative X. So minus and minus, bila dia darab kita akan dapat positif. So tambah C X exponential negative X, and then tambah dengan tolak, so we get tolak C exponential negative X. So this part negative 2C X E negative X equal to 6 exponential negative X. So now kalau kita tengok kat sini, yang mana yang group yang sama kita boleh sekalikan. So now kita ada C X E. This one pun C X E. So 1 tambah 1, okay, tolak 2. So 1 tambah 1, 2, 2 tolak 2. So maksudnya ini kita boleh cancel out. Alright. So yang tinggal hanyalah this part. Negative 2C exponential negative X minus C exponential negative X. So 2 minus 1, negative 2, negative 1. So we get negative 3 C exponential negative X equal to 6 exponential negative X. So now kita boleh comparekan. Sebabkan ini adalah sama, exponential negative X, this one pun exponential negative X. So we can compare negative 3C equal to 6. So C equal to 6 divided by negative 3. So we get negative 2. Okay, clear? So once we get the value of C, so we substitute into our particular solution. So we get particular solution is negative 2x exponential negative x. So now after we get the particular solution, then we can get our general solution lah. Yx equal to yhx plus ypx. Okay, nampak tak dekat sini? This one is part of homogeneous solution and this part is particular solution. Okay, clear? Boleh? Sebabkan dia tak ada condition, so kita boleh stop dekat sini. Kalau dia ada condition, kita kena carilah particular solution tu. Maksudnya, kalau dia ada condition, maksudnya nanti ni awak kena cari A, nilai B ni. Kalau dia tak ada bagi, so tak payahlah cari. Macam ni je lah. Okay, clear? Boleh nampak? Itu melibatkan exponential form. Okay, maksudnya case yang kedua. Step dia sama je. Cumanya ini case yang kedua. Maksudnya ini dekat sini sajalah perubahannya. Okay? Alright. So, boleh lagi satu. Kita continue satu lagi. Case yang ketiga. Sekejap je. Boleh Berapa dah sekarang? Okay, 10.56. Boleh lah lagi sikit kan? Tak sampai sejam lagi kan? Sikit lagi. Okay? Boleh? Boleh puan. Sebab dia awal-awal untuk kes yang pertama tu kita macam baru nak faham. Lepas tu masuk kes yang kedua kita dah faham sikit. Mungkin kalau kes yang ketiga ni dia akan jadi lagi faham. Hopefully. Okay. So bila melibatkan kes yang ketiga ni melibatkan apa? Melibatkan trigonometric function. Trigonometric function tu contoh dia apa? Contoh bila ada contoh kita punya fx tu dalam bentuk cos x ataupun fx kita dalam bentuk sin x ataupun tak kisahlah x ni kx lah, saya letak k maksudnya apa-apa value of x kan, ataupun fx kita boleh jadi sin plus cos, okay, ataupun cos plus sin. So any equation of trigonometric function yang macam ni, tak kisah sama ada dia satu-satu ke ataupun dia bergabung ke, dia punya particular solution tetap sama macam ni. Okay, clear? Maksudnya jangan pula, sebab kadang-kadang ada juga student yang akan confuse, dia punya fx cos kx, so kena letak tak di sin x ni ke? Kan dia ada macam ke tu banyak sangat. So maksudnya dekat sini bila awak tengok awak punya fx, kalau tak kisahlah dia dalam bentuk satu-satu macam ni pun ataupun dia bergabung, dia punya particular solution adalah sama, takkan berubah. Dia akan berubah bila dia tak sama, bila dia sama dengan YH.
X sahaja, ataupun bila dia sama dengan homogeneous solution sahaja, dia akan berubah sedikit. Tapi berubah pun berubah dalam ni je, dia tak ada berubah apa yang pelik-pelik pun. Okay, faham? Clear? Okay, kalau clear, kita continue dengan example yang ketiga, iaitu example bila melibatkan case trigonometric function. Selalunya tak adalah, jaranglah orang macam kalau even tangent, cosecant ke, benda tu pun dalam trigonometric function juga, tetapi selalunya dia pakai cos dengan sin sahajalah. Okay, untuk case yang ketiga ni. Alright, so now bila kita tengok soalan ni, sama jugalah, maksudnya kita nak cari ataupun kita nak solvekan differential equation tu menggunakan method of undetermined coefficient. So bila kita guna method of undetermined coefficient, so maksudnya apa yang akan ni dekat YPX ni, cara step yang dekat YPX ni yang akan berubah lah. Okay, so kalau kita tengok dekat sini, kita tahu this one is our non-homogeneous equation. Sebab apa? Sebab ada nilai di bahagian right hand side dia. Okay, so dekat sini dia ada penambahan ini, ataupun kita sebut dia ada penambahan, dia bagi condition dekat sini. Okay, so once condition is given, so we know lah yang kita akan cari PS, particular solution. Maksudnya kita akan cari GS, then kita akan cari PS. So GS ni YX sama dengan YHX plus YPX. Okay, clear? So method yang sama YHX, macam mana kita nak cari? Kita just assume yang di bahagian right hand side ni adalah 0. Means that dia akan jadi Y double prime minus 4Y prime plus 3Y equal to 0. Okay, boleh? Okay, so once kita dah dapat dalam bentuk homogeneous equation, so now we can find the homogeneous equation. Y prime plus 3Y equal to 0. So this, kita dapatkan characteristic equation. So Y double prime, we substitute with M square and then minus 4. So Y prime is M plus 3, Y is 1. So dapatlah bentuk macam ni. So bila dapat bentuk macam ni, so sekarang ni kita dapatkan dia punya root, pula. Okay, so bila kita tekan kalkulator, kita dapat 1 and 3. So we know lah yang dia tak sama nilai. So once tak sama nilai, dia adalah real and distinct root. So bila dia real and distinct root, this one is our general solution of real and distinct root lah. So kita dapatlah homogeneous equation equal to A exponential X. Kenapa dia A exponential X? Sebabkan ini adalah 1. So 1 darab dengan X, we get X lah. And then plus B exponential 3X. Okay, settle. So ini dah tak ada apa-apa, tak ada perubahan apa-apa yang kita nak buat. Settle dah dekat sini. So next, step yang kedua, kita nak cari particular solution. So bila nak cari particular solution, is refer to our Fx. Okay, so kita punya particular solution is Y double prime minus 4Y prime plus 3Y equal to 2 cos X plus 4 sin X. So we know that our Fx is 2 cos X plus 4 sin X. Okay, clear? So since we know this is a cos and sin, so this one is a trigonometric function lah. So this one is case 3 and our K is 1. Okay, alright, so bila kita dah dapat maklumat ni, apa yang kita boleh buat? Kita boleh dapatkan kita punya particular solution. So particular solution kita adalah X power of R in bracket. So disebabkan di sini kita dah guna A dan B, so kita continue dengan C cos KX. So K kita adalah 1, so 1 darab dengan X, we get X lah. Plus D sin X. Okay, so dah dapat semua ni, apa yang kita kena buat? Kita nak kena compare. Kita nak kena compare YPX ni dengan YHX kita. So kalau kita tengok, bila kita nak compare, dekat sini R mesti kosong lah. So bila kosong, dia akan jadi 1. So kita akan dapat
YPX sama dengan C cos X plus D sin X. Okay. So, bila kita compare this one C cos X, ada tak ada kat sini yang ada cos? Tak ada kan? Untuk part A dan part B pun tak ada. So, kita boleh approve this one. And then D sin X also tak ada kat sini. So, kita boleh approve. So, inilah YPX kita. Okay. So, tak perlu cari YPX yang baru lah. Kita akan pakai YPX yang asal kita dapat tu. Sebab apa? Sebab dia tak ada sama. Walaupun satu term pun tak ada sama dengan homogeneous solution kita. Alright. So, once kita dah dapat bentuk YPX, apa yang kita kena buat? Kita kena cari Y prime and Y double prime PX. Okay. So, kita ada Y PX sama dengan cos X plus sin X. Alright. So, now we want to find Y prime PX. Okay. So, bila nak cari Y prime PX, cos X akan dapat negative sin. Sorry, saya lupa letak dengan T. Okay. So, kita akan dapat negative C sin X. And then, for sin, we get D cos X. So, ini adalah Y prime PX. So, bila Y double prime PX, apa yang kita akan dapat? Kita akan dapat, okay, bila kita differentiate sin, kita akan dapat cos. Okay, tapi ada negatif. So, negative C cos X. Bila kita differentiate cos, kita akan dapat negative sin. So, negative plus minus, so we get negative lah. So, minus lah. D sin X. Okay, nampak? Okay. So, once kita dah dapat semua ni, apa yang kita kena buat? Substitute dalam soalan. So, soalan kita adalah Y double prime minus 4Y prime plus 3Y equal to, saya tak ingat dah yang 2 cos X plus 4 sin X. So, Y double prime kita substitute dengan yang ni. So, kita dapat negative C cos X tolak D sin X minus 4 Y prime kita ada negative C sin X plus D cos X. Okay, and then plus 3 C cos X plus D sin X equal to 2 cos X plus 4 sin X. Okay, so sekarang kita expandkan. So once kita expandkan, kita akan dapat C cos X minus D sin X minus, so akan jadi positif. So plus 4C sin X minus 4D cos X plus 3C cos X plus 3D sin X equal to 2 cos X plus 4 sin X. So now yang mana cos kita letak sekali dengan cos, yang mana sin kita letak sekali dengan sin. So this one cos X, so kita ada negative C. Okay, kita dah pakai yang ni. So this one sin. So this one also sin. So this one cos. So minus 4D and then this one plus 3C. Okay, ini untuk cos. Plus pula untuk D, untuk sin. So sin X sama dengan negative D, okay, negative D plus 4C, okay, and then plus 3D equal to 2 cos X plus 4 sin X. So now, yang mana cos kita compare lah dengan cos. Yang mana sin kita compare dengan sin. Okay. So kalau kita tengok dekat sini, negative C plus 3C. So kita akan dapat 2C minus 4D equal to, okay, this one is untuk group cos. So kita tengok dekat bahagian right hand side yang ada cos, nilai dia adalah 2. So kita letak 2. So dekat sini contohnya kita nak buat 2C equal to 2 minus 4D. Okay. So C akan jadi 2 bawa ke sebelah, kita akan bahagi kan. Kita akan dapat 1 minus 2D. So ini untuk C. Ini untuk
first equation lah. And then yang kedua untuk sin pula. Sin kita ada sama juga lah, negative D tambah dengan 3D. So kita akan dapat 2D plus 4C equal to this part 4. So 2D, okay, 4C ni kita boleh masukkan kita punya nilai C ni. So plus 4C 1 minus 2D equal to 4. So 2D plus 4 minus 8D equal to 4. So 2D minus 8D we get negative 6D. So 4 minus 4 we get 0. So D equal to 0. Okay, mana? Okay, nampak D equal to 0. Since D equal to 0, so we substitute into our equation C. So we get 1 minus 0, so we get 1. Nampak? So once we get C equal to 1 and D equal to 0, so we substitute into our particular solution. So this one we get particular solution equal to cos X sahajalah. Sebab apa? Sebab D ni kosong, so ni tak adalah. Okay, so now after we get particular solution, now kita get lah kita punya general solution. So general solution adalah Yx sama dengan YHX plus YPX. So kita dapat AEX plus BE3X plus cos X. Okay, ini kalau dia tak bagi condition, kita boleh stop dekat sini. Tapi disebabkan condition is given, okay, condition is given, right? So this one dia bagi Y0 equal to 1, Y prime 0 equal to 2. So maksudnya dekat sini kita kena cari Y prime. Okay, kita nak cari Y prime tu, ambil yang mana? So kita akan ambil equation yang daripada general solution kita lah. So daripada general solution ni kita dapatkan Y prime kita. So bila nak cari Y prime, maksudnya kita kena differentiate lah setiap term ni. So untuk term yang pertama AEX, dia akan jadi AEX juga lah. Okay, kita pakai power rule. And this one also kita pakai method of power rule. Okay, so this one dia sama juga dengan, sebabkan dia cos, so dia akan jadi negative sin X. Okay, so once kita dah dapat Y dengan Y prime, kita substitute lah condition yang dia bagi. Kalau dia bagi Y0 equal to 1, so kita substitute this condition masuk dalam equation general solution yang kita dapat tu. So kita akan dapat lah 1, ini maksudnya apa? Y akan sama dengan 1, X akan sama dengan 0. So untuk bahagian left hand side kita letak 1, okay, bahagian right hand side A exponential 0, so we get A, and then B exponential 0, so we get B. Cos 0 we get 1, right? So A equal to 1 minus B minus 1. So this one akan jadi A sama dengan negative B. Okay, so kita tak tahu lagi lah value dia. Next, kita cari pula untuk Y prime 0 equal to 2. So this part, kat mana kita nak masukkan? Kita masukkan dekat equation Y prime X ni lah. Bila kita masukkan, kita akan dapat ini maksudnya Y prime akan sama dengan 1, akan sama dengan 2, X akan sama dengan 0. So Y prime X, bahagian left hand side ni kita jadikan dia 2 equal to this part A exponential 0, so we get A, and then plus 3B. Kenapa 3B? Sebab 3B time dengan exponential 0 we get 3B, and then sin 0 we get 0 lah. So we get now, so sekarang ni A ni kita boleh substitute dengan negative B. So 2 equal to negative B plus 3B. So we get 2B equal to 2. So B equal to 1. See? B equal to 1. And then A sama dengan negative B. Maksudnya A akan sama dengan negative 1. Okay? Boleh? So once we get all this value, so we substitute balik dalam kita punya general solution. So A kita akan jadi negative exponential X,
And then B we substitute dengan 1, that's why we get exponential 3x minus cos x. Nampak tak? Bila dia particular solution, semua dah tak ada dah huruf. Dia akan pakai value je. Okay, kalau general solution, dia masih ada lagi bahagian A, B something tu. Itu sebabkan melibatkan homogeneous solution. Okay, clear tak? Ataupun laju sangat ke? Okey tak? Okay je. Okey je? Semua okey? So, agak-agak senang tak method of undetermined coefficient ni? Agak-agak kalau on the spot dapat soalan kan, boleh jawab tak? Ha? Boleh? Diam je. Saya punya internet tak sampai ke? Slow ke? Nak jawab panjang jalan kira. Jalan kira tu panjang lah sikit. Tapi okey je. Kalau dia macam ni lah. Kalau kita faham dia punya konsep nak buat tu, InsyaAllah boleh walaupun dia panjang. Okay? Boleh? Alright, so kalau semua clear untuk this method, so maksudnya kita dah apa kita nak sebut, kita dah cover method yang pertama untuk kita solvekan non-homogeneous non-homogeneous equation. Okay, so nanti kita continue dengan method yang kedua lah, variation parameter. Okay, kita akan continue dengan variation parameter. So minggu depan adalah minggu midterm break kan, so korang tak ada kelas lah. Tapi ada tak, saya just nak remind balik lah, kita akan buat midterm test. Okay, kita akan buat midterm test pada 1 hari bulan 4. Semua setuju kan? Boleh semua? So siapa yang ada masalah tu jangan diam, tolong inform saya lah. Jangan nanti bila dah buat midterm test tu saya tak buat lagi. Okay, tolong inform awal kepada saya. So setuju semua 1 hari bulan 4 kita buat midterm test? Boleh? Boleh. Boleh buat. Okay, alright. So maksudnya korang tak ada apa-apa test kan pada malam tu kan? So kita akan buat pada malam 1 hari bulan 4 tu. So hopefully semuanya akan berjalan dengan lancar. InsyaAllah kalau hari tu punya boleh jawab juga lah yang ni pun. Betul. Okay? So tak ada tip apa-apa. Just apa yang saya cakap, just yang revision hari tu je lah. Lebih kurang macam tu je lah. Okay? Boleh? Alright, so kalau dah tak ada soalan nak tanya ataupun tak ada benda yang korang rasa confused ataupun apa-apa, so kita stop dekat sini and then kita jumpa lagi minggu depan. Bukan, minggu depan tak jumpa kan? Minggu 1 lagi tu kita jumpa. Okay? Boleh semua? Boleh puan. Okay, Puan. Okay. Okay, Puan. Alright. Okay, so kita stop dekat sini, jumpa lagi. Assalamualaikum, thank you. Study nanti. Thank you, Puan. Terima kasih puan. Thank you, Madam. Puan. Terima kasih. Thank you, Puan. Thank you, Madam. Thank you puan. Thank you, Madam. Okay. Salam Jumaat. Pergi sembahyang Jumaat. Terima kasih puan.